Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita menjadikan syukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian pada malam bahagia ini insya-Allah, dan insya-Allah kita akan masuk ini kepada kitab Da'watul Tamah, yang mana pada minggu yang lepas kita masih membicarakan berkenaan dengan ancaman-ancaman yang mana penulis ini menukilkan berkenaan dengan orang yang memakan riba dengan hilah. Maka sekarang insya-Allah ini kita akan masuk ini pada muka surat 152, dan kita akan kembali ini kepada kitab. Berkata Imam Al-Haddad, kini lihatlah kepada keadaan orang munafik yang hanya menampakkan iman pada lahir sahaja, manakala hatinya menendam kufur. Bagaimana kelihatan semua urusan yang lahir sama seperti urusan kaum mukminin. Yani di sini beliau membicarakan kepada berkenaan dengan golongan yang dikenali sebagai golongan munafik. Dan seperti mana kita maklum, munafik ini kita ada dua jenis. Pertama sekali adalah munafik dalam akidah, yang mana munafik dalam akidah adalah yang menyembunyikan kekufuran dan menzahirkan keimanan. Ini kita mengatakan munafik ini di dalam akidah. Dan yang kedua kita ada munafik dalam amal. Yang ini munafik dalam amal berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, yang mana Nabi mengatakan idza haddatsa kadzaba, apabila dia berbicara dia menipu, wa idza tumina khan, apabila diberikan amanah dia tidak melaksanakan ini amanah, wa idza khasama fajara, dan kalau dia berdebat dia menggunakan perkataan-perkataan yang kesat. Okey, ini adalah daripada sifat munafik, tapi dia berbeza dengan munafik akidah. Ini kita mengatakan muslim, cuma ada ciri-ciri kemunafikan di dalamnya. Dan dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mengancam golongan munafikin, yang mana Allah mengatakan innal munafiqina la fid darkil asfali minan nar. Yani golongan munafik ini dia berada pada api neraka yang paling bawah sekali, yang paling panas. Jadi azab ini bagi orang munafik pada hari kiamat merupakan yang paling berat sekali. Tapi munafik yang dimaksudkan di situ adalah munafik dalam akidah. Munafik ini dalam akidah dan bukan munafik dalam segi amal, sebab kita ada perbezaan. Maka beliau mengatakan kemudian di akhirat nanti dia akan menerima balasan yang buruk dan siksanya akan lebih berat daripada kaum kafir itu sendiri. Jadi di sini seperti mana kita mengatakan beza di antara orang yang tidak beriman dengan orang munafik. Manakah azab ini yang lebih berat? Maka yang lebih berat adalah azab ini yang dikenakan kepada orang munafik, disebabkan kejahatannya dan mudaratnya kepada masyarakat muslim lebih dahsyat daripada orang yang zahirnya memang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan harus kita faham golongan munafik ini bukan saja wujud pada zaman Nabi SAW, yang mana pada zaman Nabi SAW ada golongan ini munafik, dan mereka ratusan pada zaman Nabi SAW di Madinah. Bilangan mereka lebih daripada 100. Ramai yang bertaubat kepada Allah, tetapi ramai yang masih berada dalam sifat kemunafikan. Dan selepas wafatnya Nabi SAW, golongan munafik wujud pada zaman Khulafa'i Rasyidin, dan mereka yang menyebabkan pembunuhan Sayyidina Umar Al-Khattab, begitu juga dengan pembunuhan Sayyidina Uthman. Mereka bergabung dengan Khawarij dan dengan golongan-golongan Yahudi dan sebagainya untuk memecah belahkan umat Islam. Jadi kalau kita baca sejarah, dia tidak hanya wujud pada zaman Nabi SAW, bahkan lepas zaman Nabi SAW lebih ramai golongan munafik ini, dan begitu juga dalam zaman tabi'in dan tabi'in, dan lebih-lebih lagi pada zaman sekarang yang hidup di dalamnya. Maka beliau mengatakan semua itu ialah kerana penipuan dan hilahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Imam Al-Haddad membicarakan tentang apa yang disebutkan sebagai hilah. Hilah ini kita melakukan sesuatu untuk menyembunyikan diri kita daripada diketahui orang yang kita ini melakukan maksiat. Tapi pada hakikatnya kita melakukan maksiat, cuma kita menzahirkan ketaatan pada zahirnya, supaya kita terlepas daripada celaan manusia. Terlepas daripada celaan
daripada celaan yakni manusia. Maka apabila yakni seseorang itu agamanya ikut yakni kepada agama manusia, maksudnya dia taat kepada Allah kerana manusia, ataupun dia hindar daripada maksiat ini kerana manusia, maka ini adalah perkara yakni yang tidak mendapatkan apa-apa pahala di sisi Allah. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita ini daripada golongan-golongan ini, insya-Allah, dan Allah sucikan hati kita dengan memberikan kepada kita ikhlas. Orang yang membuat hilah tiada akan selamat daripada dengan hilahnya yang cuba menghalalkan apa yang diharamkan yakni oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah dia akan menerima nasib yang lebih buruk daripada orang-orang terang-terangan membuat haram tanpa hilah. Yakni Al-Imam Al-Haddad dia sedang mengancam orang yakni yang menukar yakni hukum Allah Subhanahu wa taala. Mereka menghalalkan apa yang diharamkan dan mengharamkan ini apa yang dihalalkan, dan semua adalah bagi maslahat keduniaan mereka. Jadi mereka mendatangkan yakni pendapat-pendapat yang syadz, ataupun pendapat-pendapat yang tidak diamalkan sama sekali, ataupun bercanggah dengan agama, tetapi mereka menghiasi pendapat mereka ini dengan ayat Al-Quran ini sebagai misal, ataupun hadis Nabi SAW yang ditakwilkan dengan takwil yang batil. Maka ini juga banyak berlaku dalam zaman yang kita hidup ini hari ini. Jadi kalau kita nak membicarakan tentang misal, banyak sekali. Hari ini kita lihat orang menghalalkan minum arak, orang menghalalkan riba, orang mengatakan hijab tidak wajib. Dan kita lihat ini banyak yakni perkara yakni yang berlaku. Jadi ini adalah zaman yakni yang penuh ini dengan ujian. Maka kita perlu yakni menjaga diri kita dan ahli keluarga kita daripada terjebak ini di dalam kekeliruan yakni yang berlaku. Dan ini semua insya-Allah yakni dengan kita menimba ilmu. Insya-Allah ilmu yang kita harapkan adalah ilmu yakni yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ilmu yakni yang akan membenting diri kita daripada segala fitnah dan segala yakni musibah. Maka selepas itu beliau mengatakan, kerana orang ini mudah-mudahan Allah Taala akan memaafkannya dengan memberikan taufik untuk bertaubat. Yang ini maksudnya di sini orang yakni yang menghalalkan satu yang diharamkan dengan hilah lebih dahsyat daripada orang yakni yang melakukan perkara yang diharamkan dengan terang-terangan. Yang ini satu perkara yang terang, yang ini haram, dia tahu ini adalah perkara yang diharamkan. Ini lebih kurang ini daripada orang ini yang menghalalkan apa yang diharamkan. Yang ini benda yang haram dia mengatakan halal. Ini lebih dahsyat daripada orang ini yang melakukan satu perkara yang terang-terang diharamkan. Sebab ini orang yang menggunakan hilah yang menghalalkan apa yang diharam, bukan saja dia menyesatkan dirinya, tetapi dia menjadi sebab ramai orang yakni disesatkan dan orang menyangkakan mereka melakukan ketaatan. Jadi Al-Imam Al-Haddad mengatakan orang yakni yang melakukan haram ini dengan terang-terang, mudah-mudahan dia diberikan taubat ini oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana yakni ia lebih kurang ini daripada orang yakni yang menghalalkan apa yang haram dan mengharamkan ini apa yang halal. Adapun orang yang membuat hilah itu, bila agaknya dia akan sedar, akan bertaubat dari kesalahannya, kerana dia menganggap apa yang dibuatnya itu semuanya betul, bukan dosa ataupun haram. Jadi dia tidak melihat kesilapan yakni yang ada pada dirinya, sebab yakni dia mencari hilah supaya yakni dia dapat menghalalkan yakni apa yakni yang diharamkan. Daripada perkara yang berlaku kadang-kadang, apa yang kita lihat, banyak perkara yang diharamkan semua dihalalkan dan disebutkan ini adalah bab darurat. Sebagai misal yakni berkenaan dengan darurat, kadang-kadang kita lihat istilah yang darurat ini digunakan secara longgar. Yakni apa saja yang seseorang itu mahu yang melakukan, dia mendapati Islam mengharamkan ini misalan, maka dia lantas ini menghalalkan ini. Kita menanyakan kenapa yang ini halal, dia mengatakan apa nak buat, ini adalah daripada bab ini darurat. Jadi ini adalah perkara yang juga kita harus berjaga-jaga, sebab tak semua perkara yang ini kita boleh terus ini mengatakan ia darurat. Darurat ada dia punya syarat-syaratnya. Daripada perkara yang kita boleh menganggap darurat kalau sekiranya ia membabitkan kehidupan ataupun kematian. Yang ini misalan satu orang ini kalau dia tidak melakukan sesuatu, dia akan mati misalan. Maka ini boleh kita mengatakan ini bab darurat. Ataupun yakni satu musibah yang besar yang ini akan terkena kepadanya, kalau sekiranya dia tidak melakukan ini misalan, maka ini boleh kita mengatakan ini bab ini darurat. Tetapi kalau sekiranya setakat ini satu orang itu dia
nak yakni kesenangan dan kemudahan, kita tidak boleh menggunakan ini istilah. Kita tidak boleh menggunakan ini istilah ni darurat. Kalau tak, yakni semua yakni benda kita boleh mengatakan, semua benda yakni kita boleh mengatakan dengan yakni darurat. Dan darurat juga yakni dikadarkan dengan takdirnya. Bukan maksudnya darurat terus kita boleh melakukan segala-galanya. Yakni ada dia punya had yakni bagi tiap-tiap darurat yakni yang ada. Adapun orang yang membuat hila itu, bila agaknya dia akan sedar untuk bertaubat dari kesalahannya kerana dia menganggap apa yang dibuatnya itu semua betul, bukan dosa ataupun haram. Dan inilah tipu hila syaitan yang paling besar sekali kepada manusia untuk menjerumuskannya ke dalam kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian syaitan akan mengelirukannya bahawa apa yang dibuatnya itu sebenarnya dari ketaatan atau perkara yakni yang memang dibolehkan, maka hendaklah manusia berhati-hati daripada melakukan serupa itu. Maka ini semua yakni berlaku apabila yakni ada kejahilan. Apabila yakni berlaku kejahilan ataupun yakni ada yakni manusia-manusia yang sengaja menyesatkan, maka umat Islam mungkin yakni terpedaya yakni dengan perkara yakni tersebut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita insya-Allah. Ingatlah jangan sampai terpedaya dengan pujukan syaitan, kerana siapa yang menjadikan syaitan itu tempat bergantung selain daripada Allah, nescaya dia akan menanggung kerugian yang nyata. Syaitan sentiasa akan menjanjikan kepadanya dan memberikannya banyak harapan. Ini seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Yani wahai orang yang beriman, janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan. Ini apa maksud ini jejak langkah syaitan? Maka ulama tafsir mereka mengatakan jejak langkah syaitan ini adalah dengan melakukan maksiat. Dengan melakukan maksiat. Sebab hadis Nabi SAW mengatakan al-ma'asi baridatul kufri. Al-ma'asi baridatul kufri. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, yakni maksudnya maksiat itu membawa kepada kekufuran. Maksiat itu yang membawa ini kepada kekufuran. Ini maksudnya syaitan kalau dia tahu dia tak boleh buat kita murtad misalan, apa dia buat? Dia suruh kita buat maksiat. Ya, dia was-was ini kepada hati kita supaya melakukan maksiat. Sebab dia faham dengan melakukan maksiat boleh membawa kepada kekufuran. Maksiat boleh membawa kepada kekufuran. Bagaimana maksiat membawa kepada kekufuran? Sebabnya adalah maksiat ini dia melemahkan iman. Maka lebih banyak maksiat manusia melakukan, lebih lemah imannya. Lemah imannya dan iman ini boleh malap. Iman ini ibarat ini seperti apa? Seperti api. Yakni dia boleh nyala dan dia boleh malap. Maka syaitan ini dia nak memalapkan ini iman kita. Ini yang dia mahu. Jadi dia tahu kita tidak akan murtad misalnya, ataupun kita tidak akan beriman dengan agama lain dan sebagainya. Jadi dia menghasut kita untuk melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, sebab dia mengetahui kalau iman itu lemah, maka manusia dalam bahaya dan ada kemungkinan dia mati dalam su'ul khatimah. Itu yang dia mahu. Dia mahu daripada kita. Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan la tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan kamu ikut jejak langkah. Jangan kamu ikut jejak langkah syaitan. Kalau dia lihat satu orang ini masya-Allah susah nak buat maksiat, banyak melakukan ketaatan, apa dia strategi dia? Strateginya adalah supaya kurangkan melakukan ketaatan. Kalau dahulu misalan dia melakukan solat witir, syaitan misalan ini saya memberikan misal ya. Syaitan mengatakan kepadanya, engkau ni dah penat, solat isyak, tak apalah nanti lain kali boleh buat misalan. Jadi dulu dia melakukan solat witir, pelan dia hilangkan solat witir. Dia tak buat solat witir, dia buat solat ba'diyah. Lepas tu syaitan akan was-was padanya. Syaitan mengatakan, engkau ni balik rumah penat gini, buat yang wajib ini sudah. Nampak tak? Syaitan ni suruh dia melakukan kewajipan. Syaitan ni. Dia mengatakan buat yang wajib saja, buat apa buat yang sunnah. Ni kau pemenatkan diri kau. Allah ini Maha mengetahui. InsyaAllah Allah akan berikan kau pahala. Walaupun kau tak solat pun dapat pahala. Yang penting niat kena betul. Itu kesalahannya. Jadi dia pun tinggal ba'diyatul isyak. Jadi syaitan ini dah berjaya. Orang ini mungkin menyangkakan tak apalah, selagi mana aku lakukan solat 5 waktu, dah alhamdulillah. Jadi kalau dia tinggalkan yang sunnah, sekarang syaitan akan pergi yang wajib pula. Syaitan akan mengatakan pelan-pelan, mengatakan kepada dia, tinggallah solat subuh. Tak apa, sekali-sekali. Ataupun solat isyak, tak apalah.
Ini kau solat ini 3 kali pun boleh. Misalan, lama kelamaan yang ni dia tinggalkan solat. Jadi syaitan strateginya begitu. Kalau dia lihat satu orang melakukan ketaatan, dia akan was-was supaya kita dapat meninggalkan sedikit-sedikit ketaatan. Jadi kalau dia mendapati seorang itu melakukan maksiat pula, dia akan lagi suruh dia buat maksiat. Dia mengatakan, buat apa kau solat 5 waktu? Apa gunanya? Kau ni buat maksiat banyak. Mata tak jaga. Misalan yang ni. Suka maki hamun. Misalan, satu orang yang ni misalan dalam keadaan seperti ini, dia pun tak terlepas daripada waswas syaitan. Syaitan akan mengatakan, kau solat buat apa? Nampak tak? Daripada psikologi dia. Engkau bikin maksiat, kau buat ini, kau ini. Apa guna yang ini kau solat? Ini manusia pun mengatakan betul juga. Nak jahat sekali. Jadi, dia pun tinggalkan solat. Dia syaitan yang berjaya. Dia mengatakan, aku telah berjaya. Dia mengatakan, apa yang kau telah berjaya? Aku telah berjaya menjauhkan dia daripada Allah. Dulu dia solat, sekarang dia dah tak solat. Nampak tak? Isra ulama kita mengatakan, walau macam mana sekalipun, seseorang itu terjebak dalam maksiat, maka dia kena faham perkara ini. Walaupun yang ini dia terjebak dalam maksiat, jangan dia kecewa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau hatta ulama kita mengatakan dulu kita melakukan satu sunnah walaupun yang kecil misalan, jangan kita mengintingkan sebab ini adalah daripada kerja syaitan. Yani kita hatta sunnah siwak sebagai misal, dulu dia menggunakan siwak, sekarang dia dah tak menggunakan siwak. Mungkin pada zahirnya ini perkara yang remeh. Mungkin ada orang mengatakan ini baru siwak, tak ada masalah. Nampak tak? Kita tak tahu ini mungkin waswas syaitan. Yang syaitan mengatakan siwak ini tak apa sudahlah. Yang ni benda-benda remeh-temeh. Yang ni buat apa yang ni nak? Buat apa yang ni nak besar-besarkan. Nampak tak? Tetapi kalau orang yang faham waswas syaitan dan faham yang ni tentang musuh yang ni syaitan ini, dia akan berwaspada. Kalau sekiranya dulu dia menggunakan siwak, sekarang dia tak menggunakan siwak, maka dia akan berjaga-jaga dan dia memaksa dirinya untuk melakukannya. Sebab dia tahu dia sudah terjebak dalam khutuwati syaitan. Nampak tak? Walaupun ini meninggalkan ini satu sunnah. Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan, la tatabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Syaitan adalah musuh yang nyata bagi kamu. Jadi cuba bayangkan 24 jam ini dia tengah fikir macam mana nak sesatkan kita. Cuba bayangkan. Tiap-tiap daripada kita ada syaitan. Ini Nabi SAW mengatakan sedemikian. Betul ke tidak? Tiap-tiap daripada kita ada qarin. Allah mengatakan dalam Al-Quran, wa qala qarinuhu. Ini pada hari kiamat, syaitan qarin kita akan mengatakan. Dia mengatakan, ya Allah, aku tak menyesatkan dia, tapi dia yang pemilih kesesatan. Nampak tak syaitan pada hari kiamat? Manusia akan mengatakan apa? Ya Allah, ini syaitan ini yang telah sesatkan aku, ya Allah. Nampak tak? Syaitan mengatakan, ya Allah. Dia mengatakan, innama da'autukum fastajabtum li. Aku hanya ajak, aku hanya dakwah saja. Tapi engkau yang mengikuti. Jadi manusia hatta hari kiamat salahkan syaitan salahkan dia balik. Nampak tak? Syaitan pun mengatakan, aku pun tak boleh tolong kau pun tak boleh tolong aku. Dua-dua yang ni kena azab. Na'udzubillah min dalik. Mudah-mudahan Allah SWT selamatkan kita di dunia dan selamatkan kita insya-Allah yang ini di akhirat. Jadi penulis mengatakan syaitan sentiasa akan menjanjikan kepadanya dan memberikannya banyak harapan. Ini Allah mengatakan dalam surah Isra, wa yumannikum. Yumanni, yakni syaitan ini dia kasih kita harapan. Tak apa, engkau nanti dah pencen, baru boleh taubat insya-Allah, belajar agama, boleh solat. Sekarang ini masih muda misalan. Dia kasih harapan. Syaitan mengatakan, yang ni tak apa, yang ni tinggalkan solat rawatib. Ini semua sunnah saja, ini tak wajib. Buat apa kau nak menusahkan kau punya diri? Kalau tak, syaitan nasihat kita tiap-tiap kali dia. Tiap-tiap kali. Jadi subhanallah ya. Dan sesungguhnya apa yang dijadikan syaitan itu semuanya tipu daya belaka, sebab dia mengetahui akhirnya siapa yang rugi, kita juga yang rugi. Jadi insya-Allah ya, nampaknya kita terlepas masa sikit. Kita akan masuk ini kepada kitab ini Fathul Mu'in. Dan kita dalam kitab ini Fathul Mu'in, kita masih berada dalam bab azan dan iqamah. Pada minggu yang lepas kita membicarakan yang ini berkenaan dengan tertib dan mualah. Yang ini bila kita melaungkan azan, kita mesti ikut tertib. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kalau satu orang itu terbalik misalnya mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, ini tidak sah. Dia nak kena buat lagi sekali. Dia nak kena melakukan
Sekali lagi, dan dia juga harus yakni muwalah. Dia mesti yakni bersambung. Dia mesti bersambung. Akan tapi penulis mengatakan kalau sekiranya berdiam ini sebentar tidak ada masalah. Kalau orang memberikan salam ini apa kita buat? Kita tidak menjawabnya. Kita jawab selepas azan. Yakni kita jawab selepas azan dan kita hanya memberikan isyarah. Kita hanya memberikan isyarah yang kita sedang ini melaungkan azan. Jadi dia kena patah balik. Yakni kalau dia mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia terlepas ini asyhadu alla ilaha illallah. Dia balik kepada asyhadu alla ilaha illallah. Dia kena sambung balik. Dia sama seperti solat. Jadi yang tadi dia kena baca lagi sekali. Yang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dia kena baca lagi sekali. Sebab tadi tak kira. Sama seperti solat, satu orang tinggal rukuk. Dia daripada qiyam terus sujud. Lepas itu dia kena qiyam balik kan? Dia kena qiyam balik dan dia nak kena melakukan rukuk dan sujud tadi balik. Tadi sujud dah tak pakai sebab dia melanggar tertib. Sama juga dengan azan. Jadi saya rasa di sini kita berhenti ya. Di sini kita berhenti ya. Nombor 3. Jadi penulis mengatakan nombor 3 dia mengatakan bersuara keras bila azan ataupun iqamah itu solat jemaah. Seyogianya semua kata-kata ucapan dalam azan iqamah itu dapat terdengar oleh keseluruhan oleh satu orang ini yang melaungkan azan. Ini berkenaan dengan kalau sekiranya kita melakukan azan di jemaah misalnya. Jemaah 50 orang, 60 orang, maka disunatkan kita mengangkat suara supaya semua dapat dengar. Semua yang akan melakukan salat ini mereka dapat dengar azan supaya mereka dapat menjawabnya. Aywa. Jadi ini tidak ada masalah ya, disunatkan kita mengangkatkan suara. Adapun azan ataupun iqamah untuk diri sendiri cukuplah suaranya boleh didengarkan dirinya sahaja. Satu orang misalnya dia nak solat sendirian. Jadi dia hanya melakukan azan setakat dia boleh dengar. Setakat ini dia boleh dengar dan juga ini melakukan iqamah. Maka tidak disunatkan dia melaungkan azan dengan kuat melainkan kalau dia di padang pasir ataupun tempat yang lapang. Ini akan datang nanti. Ini adalah pengecualian sebab kita ada hadis yang khusus berkenaan dengan melaungkan azan di padang pasir. Walaupun satu orang disunatkan mengangkat suara sebab Nabi SAW mengatakan jin dan juga makhluk-makhluk yang lain akan menjawab kita punya azan. Jadi itu ada pengecualian sikit. Ini kita membicarakan biasanya misalnya di rumah, misalnya di tempat kerja misalnya kita nak solat sendirian, maka kita azan. Tapi azan untuk diri kita. Bukan yang ni azan yang ni untuk yang ni kita menguatkan suara. Lebih-lebih lagi zaman sekarang mungkin ada sebagian tempat ini masalah pula kalau satu orang ini azan dengan kuat, nanti orang yang ini memandang ini lain macam. Taib, yang keempat telah masuk waktu solat selain azan solat subuh. Ini kita belum membicarakan ya. Jadi ini tidak ada masalah. Yang ni bila kita nak melaungkan azan kita kena pastikan dah masuk waktu solat. Ini baru kita melaungkan azan. Tidak dibolehkan kita azan ini sebelum waktu kecuali bagi solat subuh. Disebabkan ini perbuatan Nabi SAW di Madinah. Di Madinah ada dua muazzin. Satu adalah Bilal, lagi satu Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi Bilal melaungkan azan yang pertama, Abdullah bin Maktum ini melaungkan azan yang kedua. Dan kita ada hadis berkenaan dengan puasa. Nabi mengatakan, apabila kamu dengar azan dan makanan masih berada di pinggan kamu, maka mafhum hadis Nabi mengatakan, habiskanlah makanan kamu. Apabila kamu mendengar azan dan makanan masih ada dalam pinggan kamu, habiskanlah makanan itu. Ini maksudnya kita tengah makan, tapi tak habis, belum habis lagi. Kita dengar azan. Apa Nabi mengatakan? Sambung makan. Orang kalau salah faham ini, apa dia mengatakan? Dia mengatakan, kalau kita tengah makan, kita dengar azan. Kasih habis. Ini kalau kita apply kat Singapura, tak batal terus puasa kita. Betul tak? Puasa kita benda dibatal. Tapi yang ajib ni ada orang yang sampai hari ni, subhanallah wallahi, dia berpegang yang ni kepada ni. Dia boleh kasih fatwa lagi. Dia boleh ajarkan jamaah lagi. Nampak? Kita boleh teruskan makanan. Ya, ajib. Ulama kita mengatakan, kita kena lihat ini kepada keadaan hadis ni. Kenapa Nabi SAW mengatakan sedemikian? Yang dimaksudkan Nabi SAW adalah azan Bilal. Sebab kita ada hadis yang lain. Nabi sebut nama Bilal. Yang ni kalau Bilal melaungkan azan,
kamu teruskan makan dan minum. Sebab dia melakukan azan sebelum masuk waktu solat. Sebelum ini masuk waktu solat, yakni 45 minit ataupun nak dekat 1 jam sebelum masuk solat subuh. Maka tidak ada masalah, belum lagi solat subuh kita boleh habiskan. Bayangkan kalau kita makan nasi misalnya, lagi 40 minit nak azan subuh. Tidak ada masalah, kita boleh habiskan. Tapi maksudnya di sini menerangkan yang waktu azan dah hampir. Jadi berjaga-jaga supaya kita tidak overshot. Itu sebab kita ada imsak. Imsak ini daripada perbuatan Nabi SAW. Sebab Nabi SAW dalam lingkungan bacaan 50 ayat ataupun 100 ayat, dia akan berhenti makan. Itu sebab kita ada imsak 10 minit. Ini adalah sunnah Nabi SAW. Ini 10 minit ini, dia adalah isytihad ulama kita. Mengatakan berapa minit satu orang baca 50 ayat. Kadang ini 10 minit. Maka itu sebab kita punya insaf 10 minit. Jadi ini bukan perkara bid'ah ke apa. Ini adalah sunnah. Nampak tak? Cuma ulama kita takdirkan mengatakan 10 minit. Baik, kalau kita tak mengatakan 10 minit, okey. 50 ayat. Bacaan yang di 50. Ini bacaan yang tak terlalu cepat dan tak terlalu pelan. Bacaan yang biasa. Apa dia? Tak, itu sebab dia bukan yang ni satu orang baca terlalu cepat dan bukan terlalu lambat. Dia ada bacaan yang sedang. Jadi sikit lebih kurang ini 10 minit. Jadi itu sebab kita ada imsak ini 10 minit. Lebih afdal kita berhenti 10 minit sebelum azan. Sebab azan bagi subuh pun dia berdasarkan kepada isytihad. Betul ke tidak? Azan subuh ni kalau kita tak faham, susah yang ni kita nak tentukan. Azan subuh ni. Misalnya ni kalau kita tak ada kalender macam mana? Boleh? Tengok atas langit. Apa yang kita nampak di langit? Macam mana kita nak tentukan subuh? Subuh ni susah sikit. Dia mesti orang yang pakar ni. Orang yang experience. Nampak tak? Kalau kita di Singapura, wallahualam, ada ke tak ada? Mungkin ada tapi tak ramai kan? Ilmu falak ni. Jadi kita semua ini gunakan kalender dan waktu. Dan ini kadang-kadang boleh ada kesilapan. Nampak tak? Kadang-kadang tercepat 1 minit. Kadang-kadang terlambat 5 minit misalnya. Tapi kalau 10 minit insya-Allah ini safe. Taib. Jadi dia mengatakan justru demikian kerana azan iqamah itu sebagai pemberitahuan di mana tidak boleh bahkan tidak sah jika dilakukan sebelum tiba perbuatan yang diberitahukannya. Yang ini penulis ini mengatakan azan yang dibagi solat subuh li'anna dhalika lil i'lam. Nampak tak? Kenapa Nabi SAW melakukan sedemikian lil i'lam? Ini untuk memberitahukan kepada orang Islam yang solat subuh hampir akan tiba. Solat subuh ini hampir akan tiba. Sebab kebiasaannya orang pada ketika itu sedang tidur. Jadi untuk dia seperti macam reminder. Nampak? Hikmahnya adalah dia seperti wake up call. Dia seperti yang ini reminder. Yang waktu azan ini hampir yang ini tiba. Maka bersiap-siaplah yang ini untuk solat subuh. Fala yajuzu wala yasihu qablahu. Tidak dibolehkan kita melaungkan yang ini azan sebelumnya selain yang ini daripada solat. Selain yang ini daripada solat subuh. Bagi solat subuh penulis ini mengatakan untuk azan subuh sah dilakukan sejak tengah malam. Ini daripada tengah malam seseorang itu boleh melaungkan azan. Tapi kebiasaannya mereka tidak melaungkan azan tengah malam. Mereka melaungkan azan 45 minit sebelum waktu subuh. Sebab itu biasanya yakni masa untuk orang nak siap-siap sebagainya. Sunnah bertaswib 2 kali. Bertaswib ini yang dimaksudkan adalah as-salatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada tidur. Ini dalam azan yang ini subuh. 2 kali pada azan subuh iaitu sesudah mengucapkan hayya 'alatain. Yani sesudah mengucapkan pertama sekali hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ini yang dimaksudkan dengan hayya 'alatain. Yani hayya 'alah maksudnya hayya 'alas salah dengan hayya 'alal falah. Ini dalam bahasa Arab kita panggilnya hayya 'alatan ataupun hayya 'alatain. Jadi hayya 'alah ini maksudnya sama ada dia hayya 'alas salah ataupun hayya 'ala al-falah. Jadi muazzin yang membaca as-salatu khairum minan naum. Yang ini dibacanya dengan 2 kali dan ini hanya bagi solat subuh. Selain daripada solat subuh tidak ada as-salatu khairum minan naum. Makruh hukumnya kalau seorang itu mendatangkannya selain yang ini bagi solat subuh. Taswib sunnah dilakukan pula pada azan solat qada subuh. Yakni satu orang yang ini kita mengatakan dia melakukan qada subuh dan dia nak azan. Seperti mana kita mengatakan hatta solat qada disunatkan azan. Tapi adakah disunatkan taswib?
Sekarang dia nak solat subuh pukul 10 pagi misalnya. Disunatkan. Nampak? Disunatkan. Sebab sekarang ni dia azan untuk solat subuh. Jadi asalnya adalah ada taswib. Salatu khairun. As-salatu khairun minan naum. Dan makruh yang ni bagi selain subuh. Selain solat subuh makruh. Ini solat zuhur, solat asar tidak ada taswib. Jadi kita cuba hafal perkataan ini, taswib ya. Kita ada taswib dan tarji'. Lagi satu ni akan datang. Tarji' ni beza ya. Jadi taswib adalah as-salatu khairum minan naum. Selepas tu penulis mengatakan sunnah melakukan tarji'. Jadi perkataan tarji' daripada asalnya rajja'a yurajji'u tarji'an. Yani rajja'a yani maksudnya ulang. Yakni ulang. Kenapa yakni dia ulang? Sebab kita betul-betul sedang mengulang kan? Tarji' ni adalah kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lepas itu baru kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah. Jadi yang pertama yakni dengan dengan pelan, ini yang dimaksudkan dengan tarji'. Jadi itu sebab kita mengulanginya. Nampak tak? Itu sebab dia dikenali sebagai tarji', sebab kita mengulangi yakni benda yang sama. Jadi dia mengatakan iaitu bersuara pelan. Maka tarji' tidak disunatkan kita mengatakan dengan kuat. Jadi setakat kita boleh dengar untuk diri kita. Nampak tak? Jadi kalau kita pakai mikrofon, jangan yang letak mulut kita kat mikrofon tarji', nanti orang confuse pula. Jadi kita melafazkannya setakat kita boleh dengar. Bersuara pelan untuk 2 kali pembacaan pada masing-masing 2 kalimah syahadah. Yang ni asyhadu an la ilaha illallah dengan asyhadu anna muhammadar rasulullah. Artinya menurut ini penilaian menurut ini penilaian umum. Yani maksudnya tidak terlalu kuat dan tidak terlalu pelan. Yakni kadarnya di sini adalah balik ini kepada kita dapat mendengar bacaan kita. Dan orang kalau dia berdiri dekat kita seperti mana penulis mengatakan bihaisu yusmi'u man qaruba minhu urfan. Kalau ada orang kat sebelah dia boleh dengar. Yani kalau ada orang berdiri di sebelahnya, dia boleh dengar perkataan yang ini tersebut. Jadi dia tidak terlalu pelan, ini maksudnya seperti bisikan. Nampak tak? Jadi dia kadar kalau ada orang di kat sebelah kita, dia dapat ini mendengar kita punya tarji', dan ini balik kepada uruf. Ini yang terjemahan mengatakan apa? Menurut penilaian umum. Yakni dia balik ini kepada uruf. Yakni kadar kalau orang diri sebelah kita yakni agak-agak berapa kuat dia boleh dengar. Setakat ini dia boleh dengar. Ini yang penulis ini maksudkan. Dianggap sebagai sudah dapat ini mendengarkan suara azan sebelum seperti itu diucapkan sebagai ittiba' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum dia baca dengan jahar, dia baca dengan pelan. Namun tetap sah tanpa tarji'. Kalau muazzin tidak melakukan tarji', sah azan. Ini adalah sunnah ini maksudnya. Tarji' adalah sunnah. Sebab Nabi SAW memerintahkannya. Sunnah meletakkan 2 jari telunjuk tangan pada masing-masing lubang telinga di kala berazan. Tetapi bukan di iqamah. Yakni, ini kita panggil yakni musabbihah. Ini yang penulis ini mengatakan waja'lu musabbihataihi bisimakhaihi. Jadi kita meletakkan jari telunjuk dekat kita punya lubang kita menutup ini lubang telinga kita. Nampak tak? Jadi bila kita menutup lubang telinga kita tak boleh dengar kan? Betul kita tak? Jadi kita menutup lubang telinga. Ini memudahkan kita untuk menguatkan suara. Dia memudahkan kita yakni untuk melaungkan suara kita. Maka disunatkan kita menggunakan ini kedua tangan. Dan juga ulama kita mengatakan daripada hikmahnya kalau orang buta misalnya orang yang pekak, kalau dia tak dapat dengar dan dia lihat muazzin sedang melakukan begini, dia tahu orang ini sedang melaungkan azan, dia tahu waktu solat yang ini dah masuk. Maka bagi azan disunatkan kita melakukan sedemikian. Tetapi yang ini bukan yang ini pada iqamah. Iqamah tidak disunatkan kita meletakkan tangan. Apa sebabnya? Sebab orang semua dah tahu dah kita ni nak melakukan, biasa iqamah ini orang dah tengah tunggu, betul kita tak? Orang tengah tunggu yang ini melakukan solat. Maka dah tidak diperlukan yang ini kita melakukan sedemikian. Dan biasanya orang semua dah berada dalam masjid ataupun dalam jamaah. Tak perlu yang ini kita menguatkan suara berbeza ini dengan azan. Maka daripada hikmahnya adalah supaya kita dapat menguatkan suara itu, sebab disunatkan kita menutup telinga.
maka iqamah tidak disunatkan, yakni kita menutup telinga walaupun dengan satu tangan. Nampak tak? Walaupun ini diamalkan, tapi wallahu alam, saya terus terang saya pun tak tahu kenapa yang ini dilakukan sedemikian. Nampak? Pernah dulu 20 tahun yang lalu saya pernah dengar satu ustaz mengatakan sebab mereka melakukan ini di Singapura, sebabnya macam tadi hikmah seperti apa, kalau orang pekak misalnya, dia lihat bila letak satu tangan, dia tahu sekarang yang ini tengah melakukan iqam. Tapi wallahu alam ini. Saya pernah dengar ada orang yang mengatakan sedemikian, tetapi zahir yang ibarat dari Fathul Muin mengatakan tidak disunatkan. Dan terus terang saya pun tak pernah jumpa, wallahu alam. Kalau sekiranya ada jamaah yang mengetahui yang ini di mana disebutkan, saya pun ini nak tahu. Ala kulli hal, penulis ini mengatakan tidak disunatkan bagi iqamah. Jadi hanya bagi azan yang ini disunatkan kita meletakkan tangan, menggunakan jari telunjuk. Sebab yang demikian itu dapat lebih mengumpulkan suara. Mengumpulkan suara maksudnya di sini adalah dia dapat membantu seseorang itu menguatkan suaranya dan melaungkan suara. Ini senang kalau kita nak faham. Kita dapat bezakan kalau kita tak tutup telinga, kita pekik dengan kita tutup. Mana yang lebih mudah? Yakni dengan kita menutup ini telinga kita. Dalam hal ini guru kita memberi komentar bila dia ingin berazan dengan suara yang keras, maka dengan cara ini, dengan jalan ini. Ini seperti mana kita mengatakan dia membantu mengeraskan suara dan menguatkan suara. Selepas itu penulis ini mengatakan beliau meneruskan penjelasan apabila sebelah tangannya berhalangan, maka tangan satunya lagi tetap melakukan. Di sini penulis ini mengatakan kalau salah satu daripada tangannya tidak dapat ini, dia menutup misalan. Wallahu alam, sama ada dengan pegang mic zaman sekarang ataupun dia tak ada tangan misalnya, dia ada satu tangan. Adakah disunatkan dia tutup satu tangan? Kalau dia satu tangan kodong misalnya, disunatkan. Dia melakukan ini apa yang mampu. Apabila sebelah tangannya berhalangan, maka tangan satunya lagi tetap melakukan. Kalau yang berhalangan itu justru jari telunjuknya, maka sunnah dengan jari selain daripada jari telunjuk. Ada orang tak ada jari telunjuk, dia boleh menggunakan selain daripada jari telunjuk. Dia boleh menggunakan jari tengah ini, dia boleh menggunakan jari yang ini dan yang ini. Yang kecil pun boleh. Nampak tak? Yang penting dia dapat menutup telinganya. Kalau sekiranya dia tidak ada jari telunjuk. Sekarang ini kita telah sampai kepada sunnah di dalam azan dan iqamah. Jadi insya-Allah saya akan berjalan dengan cepat sebab saya rasa banyak benda-benda seperti ini tidak ada masalah, senang untuk kita faham. Sunnah di dalam azan dan iqamah. Pertama sekali berdiri, melakukan azan di tempat yang lebih tinggi. Maka disunatkan bagi azan dan iqamah kita melakukannya dalam keadaan berdiri, dan kita melakukannya pada tempat yang tinggi, dan hikmahnya adalah supaya suara itu dapat didengari oleh orang lain. Berbeza dengan zaman sekarang misalnya kita menggunakan mikrofon. Kalau sekiranya hikmahnya adalah untuk menyampaikan suara, maka apa yang kita melakukan ini sudah memadai. Tapi mungkin ada hikmah yang lain disebabkan apabila muazzin berdiri di tempat yang tinggi, dia mengagungkan azan. Maka walaupun dengan keadaan kita hari ini, maka digalakkan bagi muazzin kalau sekiranya masjid ada tempat yang tinggi sedikit, maka dia berdiri di tempat yang tinggi walaupun dia azan dengan menggunakan mikrofon. Apabila suatu masjid tidak ada menaranya, maka untuk lakukan azan di atas lotengnya, satah. Satah ini di rooftop. Rooftop atas masjid. Tapi zaman sekarang tak ada Ada tak muazzin berdiri yang dekat? Tidak ada Jadi muazzin ini sekarang semua ada bilik yang khusus. Semua ada bilik. Jadi dekat menara dia akan letak speaker kan? Dekat menara dia akan letak speaker. Tidak ada masalah. Apabila suatu masjid tidak ada menaranya, maka untuk melakukan azan sunnah di atas lotengnya. Loteng ini maksudnya ialah satah-satah dalam bahasa Arab. Maksudnya adalah rooftop, kita tulis di situ. Atau
atau boleh yang ni di pintunya. Yang ini di pintu yakni masjid. Yang kedua, sunnah ini menghadap ini kiblat. Kalau tidak menghadap ini kiblat, makruh yang ini hukumnya. Jadi bagi muazzin disunatkan yang ini kita menghadap ini kepada kiblat apabila melaungkan azan. Yang ketiga, sunnah memalingkan wajah tidak termasuk dada. Ini perkara yang penting ya. Jadi bila kita melaungkan azan, kita memalingkan muka, yang ini bukan memalingkan badan. Jadi badan kita yang ini menghadap ini pada kiblat. Jadi yang dipalingkan adalah muka kita ke kanan dan ke kiri. Jadi penulis ini mengatakan ke sebelah kanan sekali untuk masing-masing dua hayya ala salah. Apa maksudnya? Sekarang bila muazzin yang dibaca hayya ala salah, yakni dia memaling yang ini ke kanan. Jadi dia mendatangkan hayya ala salah dengan dia memaling yang ini ke kanan. Jadi bila dia nak hayya alal falah, dia memaling ke kiri. Satu kali. Ini yang disebutkan oleh penulis. Dia mengatakan ke sebelah kanan sekali. Nampak tak? Ke sebelah kanan sekali. Ini maksudnya dia satu kali. Kanan, hayya ala salah. Jadi dia satu kali dia melakukan dua kali. Dengan satu kali pusingan. Sama juga bagi hayya alal falah. Ke sebelah kanan sekali untuk masing-masing dua hayya ala salah. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi dia satu kali pusingan. Bagi dua hayya ala. Boleh faham insya-Allah? Yani hayya ala salah dengan satu kali pusingan. Ini cara dia. Lalu menghadap kiblat kembali. Jadi bila dia dah habis dua hayya ala salah, dia menghadap kiblat kembali. Apabila dia mula mengatakan hayya alal falah, sekarang kiri pula. Jadi kedua hayya alal falah di sebelah kiri. Tadi hayya ala salah di sebelah kanan, hayya alal falah di sebelah kiri. Dan ke sebelah kiri sekali, sama juga sekali. Untuk masing-masing dua kali hayya alal falah. Lalu kembali lagi menghadap kiblat. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi ini caranya. Demikianlah sekalipun azan menjelang khutbah atau azan untuk salat sendirian. Khutbah Jumaat ini misalan, khutbah Jumaat ini muazzin melaungkan azan sebelum khutbah. Bila khatib mengucapkan salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka muazzin ini melaungkan azan. Adakah disunatkan dia memaling? Disunatkan walaupun dia azan ini untuk khutbah. Apa dah? Walaupun ini dia azan ini untuk khutbah, dan begitu juga kalau kita azan untuk diri kita sendiri. Walaupun tak ada orang lain dengar, melainkan diri kita. Jadi dalam keadaan kita azan, disunatkan apa? Disunatkan kita memaling. Memalingkan wajah seperti itu namanya iltifat. Tidak usah dilakukan waktu taswib. Yakni bila kita mengatakan as-salatu khairum minan naum, tidak disunatkan kita memalingkan muka. Jadi kita memalingkan muka hanya bagi hayya alatain. Bagi hayya ala salah dengan hayya ala falah. Hayya ala salah kanan, hayya ala falah kiri. Itu saja. Dan berkenaan dengan taswib ini, penulis ini mengatakan ada khilaf ini ulama. Ada sebagian ulama mengatakan dalam taswib disunatkan memalingkan muka, tetapi pendapat muktamad tidak disunatkan. Jadi ada khilaf ini berkenaan dengan taswib. As-salatu khairum minan naum. Selepas boleh kita teruskan insya-Allah ya. Selepas itu penulis mengatakan peringatan. Sunat ini mengangkat suara dikala berazan bagi munfarid sampai melebihi dapat ini didengar sendiri. Ini seperti mana tadi saya mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu berada di padang pasir, di tanah yang lapang misalan, maka disunatkan yakni dia mengangkat ini suaranya. Berbeza kalau dia azan dalam masjid. Yakni kalau satu orang misalan dia masuk masjid pukul 3 petang, orang semua dah melakukan solat, disunatkan azan. Ini kalau dia azan dengan kuat boleh menimbulkan fitnah. Tahu tak? Ada orang menganggap solat asar dah masuk ke? Tahu? Ini dia tak boleh kuatkan suara. Ini masalah. Nampak tak? Tapi kalau dia dekat padang pasir misalnya tak ada orang, nampak? Kosong, semua kosong, tidak ada masalah. Dia seorang nak solat.
Adakah disunatkan dia mengangkat suara? Di sini disunatkan mengangkat suara. Sebab ini kita ada hadis berkenaan dengan perkara ini. Ada jin dan makhluk-makhluk yang lain yang akan menjawab azan. Jangan kita menanggakan kita seorang yang ini dekat padang pasir. Nak kena berani. Ada seorang sahabat Nabi SAW. Saya tak ingat nama dia. Mungkin antum boleh bahas. Seorang sahabat Nabi SAW. Dia ini suka tinggal dekat padang pasir. Dia orangnya macam shepherd. Dia suka berseorangan. Nampak tak dekat. Maka Nabi SAW nasihatkan kepada dia. Dia bilang, bila kau kat sana, dekat padang pasir dengan kau punya kambing-kambing, maka bila kau melakukan azan, lakukan azan dengan kuat. Tahu? Lakukan azan dengan kuat sebab ini ada jin dan makhluk yang lain yang akan menjawab ini engkau punya azan. Maka itulah ini kita mengatakan pengecualian ya. Pengecualian bagi orang yang berada di tempat ini sedemikian. So, kalau macam pukul 3 petang. Ya. Hubungan jemaah. Ha. Jadi kan silakan untuk azan kan. Ya. Ha. Jemaah satu hubungan masuk. Sebaiknya kita kumpulkan dekat-dekat kita azan. Jadi dia ada kebetulan sekitar orang. Ya. Supaya mereka dapat menjawab azan. Jadi bagi mereka untuk mendekatkan diri. Dan juga Tidak disunatkan kita mengangkat suara. yang lain semua yang dengar, yang Ya. jemaah yang dengar. Betul sebab dia boleh menimbulkan masalah. Tapi kalau kita azan dengan pelan, orang faham. Oh, ini jemaah nak nak solat. Tapi kalau satu orang azan dengan kuat, orang keliru kan, ini muazzin masjid ke macam mana? Nampak? Jadi ini kita memerlukan hikmah ya. Kena tengok tempat. Sunnah ini mengangkat suara dikala berazan bagi munfarid sampai melebihi dapat ini didengar dirinya sendiri. Nampak tak? Ini berbeza dengan tadi yang awal tadi kita membicarakan. Dan bagi mereka yang melakukan azan bagi jamaah sampai dapat didengar salah seorang daripada mereka. Ini minimum. Yang ini macam soalan hantar tadi. Sekarang kita ada 30 orang. 30 orang misalan kita di sebuah tempat seperti masjid misalan. Jadi macam mana dia nak kuatkan suaranya? Paling minimum seorang dengar. Nampak tak? Jadi bukan maksudnya semua dapat dengar. Yang paling minimum sebab sekarang dia melakukan azan bukan untuk dirinya, untuk jemaah juga. Paling minimum satu orang yang dapat dengar. Ini yang paling minimum. Kalau pula jemaah dia semua tak usah. Ya. Kalau dengan jemaah dia semua buka, dia seorang je lah. Ya. Dia seorang. Selepas itu yang ini dia mengatakan keduanya itu sunnah ini mengangkat suara setinggi-tingginya kerana hal itu yang ini memang yang ini diperintahkan. Ini dalam keadaan yang kita mengatakan kalau sekiranya dia nak melakukan ini solat yang ini di sebuah tempat yang ada jamaah ini misalan, maka disunatkan ini dia mengangkat ini suara ni. Kalau berkenaan dengan pengecualian tadi kita mengatakan kalau dia di padang pasir disunatkan baginya mengangkat suaranya. Dan begitu juga kalau dia jamaah di tempat yang mereka sahaja misalan, yang tidak akan menimbulkan masalah seperti di masjid dan sebagainya, maka di tempat seperti ini maka mereka mengangkat suara itu yang lebih afdal. Sunnah merendahkan suara berazan bila dilakukan pada suatu musalla yang sedang berjalan. Ini ada silap di sini ya. Baik, penulis ini mengatakan wa khafduhu bihi fi musallan uqimat fihi jama'atun wansarafu. Maksudnya di sini adalah begini ya. Ini seperti mana tadi saya mengatakan. Disunatkan bagi seseorang itu merendahkan suaranya melakukan azan di sebuah tempat musalla, yakni sebuah tempat solat yang ada jamaah yang sudah melakukan solat. Ini yang penulis sedang membicarakan. Nampak tak? Jadi kita tukar di sini, sunnah merendahkan suara berazan bila dilakukan pada suatu musalla yang yang berlaku di dalamnya solat jamaah. Yang berlaku di dalamnya solat jamaah. Berlaku masuk jemaah yang solat jemaah dalam situ dah habis dah. Bukan, maksudnya musalla itu memang ada solat 5 waktu. Yakni memang pada azan dilakukan 5 kali. Seperti surau ataupun masjid.
Musalla kat sini boleh membawa masjid, boleh membawa makna masjid, boleh membawa makna solat. Ini maksudnya ada jamaah. Jadi dia ada muazzin dia sendiri. Dan mereka semua dah habis solat. Di sini tak disunatkan dia melaungkan suara ni seperti mana kita mengatakan. Sebab dia boleh menimbulkan kekeliruan nanti. Jadi kita tukar sini. Sebab terjemahan dia mengatakan yang sedang berjalan solat jamaah. Sebab kalau di sini ini berbeza yang ni. Maknanya apa, terjemahan mengatakan apa? Solat jemaah orang sedang solat. Bukan dimaksudkan. Maksudnya tempat ini ada dilaungkan azan. Jadi kalau dia ada laungkan azan, maksudnya kalau kita datang lambat dan kita nak melakukan solat di tempat itu, tidak disunatkan kita melaungkan azan dengan kuat. Sebab ini boleh menimbulkan kekeliruan ini bagi jemaah di sana. Sebab ini adalah tempat yang dilaungkan azan. Boleh faham insya-Allah ya? Baiklah. Jadi yang telah selesai solat. Ini kita kena cancel. Ini kita kena cancel. Yang Kenapa dia mengatakan telah selesaikan solat? Maksudnya begini ya. Saya memberikan misal. Sekarang kita pergi sebuah masjid letak. 3 petang. Kita sampai ini 3 petang, orang semua dah melakukan solat, betul ke tidak? Semua orang ini sudah habis ini melakukan solat. Dan azan pun tadi sudah dilaungkan. Jadi kita ni jamaah datang lambat. Maka tempat seperti ini, maksudnya tempat ini tempat yang musalla yang didirikan jamaah dan azan. Tidak disunatkan kita azan dengan suara yang kuat. Sebab ini adalah tempat yang didirikan di dalamnya, apa kita mengatakan, solat jamaah. Berbeza kalau kita berada di tempat yang tidak didirikan solat jamaah. Seperti dekat office misalnya, orang nak melakukan solat office. Pukul 3 petang dia nak solat Zuhur. Boleh tak yang ni dia azan dengan kuat misalnya, kalau semua orang Islam, maksudnya ya office besar misalnya. Jadi mereka nak melaungkan azan misalnya. Ini dia boleh melaungkan azan hatta dengan mikrofon, tak ada masalah. Nampak tak? Tapi kalau kita pergi masjid, tak boleh. Kita tak boleh mengatakan itu awam. Kan sebab ni adalah masjid ini dia adalah tempat yang uqimat fihi jamaah. Ini yang penulis mengatakan. Didirikan di dalamnya solat jamaah. Maka tidak disunatkan kita mengangkat suara bila kita azan. Sebab yang ini adalah tempat yang didirikan di dalamnya solat jamaah. Yang mana orang yang melakukan solat jamaah sudah habis jamaah mereka. Sudah habis jemaah mereka. Kenapa penulis mengatakan mereka sudah habis jemaah mereka wansarafu? Sebabnya di sini ada perkara kita kena faham di sini ya. Baik, cuba bayangkan kita dekat masjid, misalnya Masjid Khalid. Masjid Khalid jemaah solat Zuhur misalnya. Jadi bila dah habis solat Zuhur mereka pun dah bersurai, ada yang masih duduk kat masjid sebagainya. Lepas itu pukul 3 pagi kita datang satu jemaah. Dan kita melaungkan azan. Orang yang di sekitaran yang di masjid akan menyangkakan ini adalah solat asar. Betul ke tidak? Sebab mereka sudah kebiasaan di situ, mereka akan dengar azan. Jadi kalau azan keluar daripada musalla seperti ini, mereka akan menyangkakan ini waktu solat dah masuk. Boleh faham insya-Allah? Itu sebab penulis ini membicarakan tentang orang yang melakukan solat ini di dalam musalla seperti ini yang didirikan solat jamaah. Sebab kita akan kelirukan mereka. Nampak tak? Sebab mereka akan kembali untuk melakukan solat. Jadi kalau kita melaungkan azan bukan pada waktunya, kita akan kelirukan mereka. Sebab mereka sudah melakukan solat zuhur tadi. Jadi mereka akan menyangkakan ini adalah solat asar. Aywa. Sunnah tertil dalam azan, yakni tertil ini maksudnya yakni mengikut ini kaedah tajwid. Yakni maksudnya kita memanjangkan apa yang dipanjangkan dan memendekkan apa yang dipendekkan dengan makhraj yang betul dan cepat-cepat dalam iqamah. Dia bukan cepat-cepat ini idraj. Ini maksudnya yakni dia langsung. Kalau azan dia Allahu akbar. Jadi kita berhenti sekejap. Terus ini baru kita Allahu akbar. Kita berhenti. Ini dalam azan ini kita melakukan ini sedemikian. Tetapi ini iqamah kita idraj. Tapi idraj ini apa maksudnya? Yakni maksudnya kita terus Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ini kita panggil idraj. Ya? Tak, mualah termasuk. Mualah hatta dalam azan kita ada mualah. Mualah ni maksudnya kita berterusan tapi dia boleh berhenti. Tapi maksudnya kita tidak melakukan perkara di antaranya.
Yang ini seperti apa pergi tandas sekejap ke ataupun berbual dengan orang lepas tu continue. Ini dia memotong mualah. Tapi kalau kita melakukan azan selagi mana dia tak lama, tak terlalu lama, misalnya tak 1 minit 2 minit, ini dah terlalu lama. Tapi kalau sebentar tidak ada masalah. Tapi bagi iqamah disunatkan idraj, penulis mengatakan. Mensukukan ini huruf-huruf pada takbir yang pertama. Yani Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini lebih afdal daripada Allahu Akbar. Jadi yang ini kita baca dengan jazm. Dengan sukun. Ini adalah yang lebih yang ini afdal. Kalau sekiranya dia tidak melakukan sedemikian, maka dia boleh yakni melaungkan Allahu Akbar. Yakni penulis ini mengatakan ini juga yakni fasih, sebab asal ini perkataan bahasa Arab dia adalah Allahu Akbar kan? Dia adalah ismu tafdil. Allahu Akbar. Yakni dia tidak ada tanwin, dia sukun. Jadi kalau kita join dia Allahu Akbar, Allahu Akbar, dalam segi kefasihan betul. Dalam segi kefasihan betul. Tetapi yang lebih afdal adalah kita sukunkan dia. Lebih afdal jadi kita sukunkan dia. Apa dia? Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Hatta takbir raya pun kita ada orang baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi dua-dua boleh. Dua-dua tidak ada masalah. Sebab ini dalam segi bahasa tidak ada masalah. Sebab satu adalah wasal, satu adalah waqaf. Betul tak? Satu adalah bacaan yang ini wasal, satu adalah bacaan ini. Cuma ini yang ini mana yang lebih afdal saja, yang di dalam azan. Kalau tidak disukun lebih afdal, lebih fasih yang ini supaya baca di dalam segi kefasihan Allahu Akbar yang lebih fasih, sebab yang ini dia baca kita menghidupkan di pada baris. Apa tak? Kita menghidupkan baris ni. Dan dia mengatakan idgham ini pada huruf dal. Di dalam ini ra pada kata Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini idgham. Ini yang lebih afdal daripada kita memisahkannya. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Apa? Kalau kita baca asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, yang ini maksudnya tanwin ini pada huruf dal. Maka asalnya adalah kita idgham. Ini kalau kita lihat ini hukum akan tajwid, kalau Quran kita akan idgham, betul ke tidak? Kalau kita ada tanwin yakni masuk ini kepada huruf ra, maka dia adalah idgham, betul ke tidak? Idgham bila gunnah kan? Yakni jadi ini adalah balik ini kepada hukum tajwid, dia adalah lebih afdal daripada kita baca Muhammadan Rasulullah. Pada kata Rasulullah, sebab ini tidak mengidghamkan seperti ini dianggap sebagai lahan khafi. Lahan yang ni khafi maksudnya kita tidak sebut yang ni dia punya baris dengan betul. Yang ni kesilapan dalam sebutan baris. Kita melakukan kesilapan ni dalam baris. Yang ni apa kesilapannya? Yang ni kita tidak menghidupkan tasydid. Betul tidak? Bila kita mengatakan asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, yang ni kita jatuhkan tasydid. Sebab kalau kita baca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang ni kita idgham ini ada dal ini kepada huruf ra. Jadi penulis ini mengatakan kalau kita tidak idgham, kita terjebak dalam lahan. Yang ni lahan yang dimaksudnya kita tidak sebut barisnya. Dan yang akhir sekali dia mengatakan dan seyogia ini maksudnya yang lebih afdal adalah kita sepatutnya seseorang itu bila dia melafazkan ini huruf as-salah, dia melafazkan ha. Bukan. Bila kita baca hayya 'alas salah, jadi bila kita matikan dia, kita matikan dia atas ha dada. Sebab ada orang misalnya dia hayya 'alas salat tapi tak ada ha. Nampak tak? Dia hayya 'alas salat tapi dia tidak matikan pada huruf ha. Nampak? Dan dia masih ha dada, bukan ha pedas.
Kalau dia mengatakan hayya 'ala salah, apa maksudnya? Kalau ha, hayya 'ala salah, hayya 'ala salah. Ada beza ke tidak ada beza? Ada beza. Hayya 'ala salah yakni maksudnya marilah kepada kebaikan. Salah daripada perkataan salih. Kan ada football player Muhammad Salah. Salah yakni dia hak. Salah ini ada daripada perkataan salih, yakni kebaikan. Tapi salah dengan hak ini adalah salat. Hayya 'ala salah, kita ajak orang yakni kepada salat. Tapi kalau kita mengatakan salah, yakni kita mengajak orang kepada kebaikan, yakni kita tukar yakni maknanya. Jadi ini semua adalah perkara-perkara yang penulis membicarakannya. Jadi insya-Allah sekarang kita berhenti, kita lihat sekiranya ada soalan. Jadi nampaknya ada 2 soalan di sini ya. Soalan pertama, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Adakah sunnah taswib dalam iqamah? Tidak disunatkan ya. Iqamah tidak ada salatu khairum minan naum. Sebab iqamah semua tengah nak solat ya. Semua tengah tunggu ni. Semua tengah tunggu yang nak solat. Tidak disunatkan taswib. Hanya dalam azan sahaja. Soalan yang kedua, Assalamualaikum Ustaz. Tapi zaman sekarang azan masjid orang boleh bezakan kerana pakai mic. Masihkah tidak disunatkan azan kalau jemaah solat lambat? Walaupun dapat dibezakan azan masjid dengan azan mereka. Ini saya tak faham macam mana ni. Azan masjid pakai mic. Ya. Yang later tak pakai mic. Macam kita datang pukul 3, kita tak pakai mic kan. Ya. Azan Bezanya begini ya. Azan bagi masjid adalah untuk masyarakat. Yakni muazzin ni bila dia melakukan azan di masjid, dia sedang menyampaikan azan kepada semua umat Islam yang tinggal di daerah itu. Patutnya lah Ustaz. Ya. Yalah, ini kita bicarakan sepatutnya lah kan. Tapi kalau satu orang itu misalnya dia seorang diri, satu orang, dia datang masjid pukul 3 petang nak solat Zuhur. Nampak? Sekarang kita mengatakan sunat bagi dia melakukan azan. Jadi soalannya, dia azan untuk siapa? Di sini beza, nampak tak? Yang tadi muazzin azan bukan untuk diri dia. Jadi dia boleh pakai mic, pakai speaker. Disunatkan kita iklam kan, kita menyampaikan azan kepada semua orang yang ada pada di sekitaran itu, supaya mereka semua tahu yang waktu solat dah masuk. Tapi kalau satu orang ini melakukan azan, dia setakat dirinya saja. Itu sebab tidak disunatkan dia melaungkan suaranya. Boleh insya-Allah ya. Jadi dengan ini yang kita dah habis. Insya-Allah minggu depan kita sambung lagi. Apa tak? Ya. Yang bila kita iqamah, bila kita hayya 'alal salah, hayya 'alal falah, itu kita tak payah nak iqamah. Iqamah. Kan Ya, ya. Hayya 'alal falah, tapi itu kita tak payah palingkan juga lah. Tidak payah. Tidak, nanti kena lihat lah. Laju pula. Ya. Untuk Dia hanya yang hanya bagi azan. Iqamah disunatkan, ini kita melakukan dengan cepat. paling muka tu. One of the reason kenapa kita paling muka Ustaz. Ya. Yang bila kita azan, Ya. hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ya. Ittiba. Sebabnya penulis mengatakan tadi, sebabnya adalah Nabi SAW memerintahkan untuk dilakukan. Jadi azan ini Nabi SAW tidak melakukan azan. Betul ke tidak? Tapi dia mengajarkan kepada sahabat bagaimana nak melakukan azan. Kenapa ulama kita juga membicarakan masalah ini? Kenapa Nabi tak lakukan azan? Apa sebabnya? Jawapannya adalah kalau Nabi SAW azan, apa jadi? Solat menjadi wajib. Yakni kalau Nabi SAW kalau Nabi SAW ini dia melakukan azan, maka diwajibkan semua orang ini melakukan menyahut panggilan Nabi SAW. Nampak tak? Sebab ajakan daripada Nabi SAW berbeza dengan manusia biasa. Maka Nabi SAW tak nak membebankan umatnya. Itu sebab kita ada khilaf berkenaan dengan solat jamaah. Adakah solat jamaah fardu ain, fardu kifayah? Khilaf di antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Hanbali. Mazhab Hanbali, masya-Allah, fardu ain. Betul ke tidak?
salat jemaah wajib. Melainkan kalau ada keuzuran lah. Tapi dia mengatakan salat jemaah ini adalah wajib. Tapi dalam mazhab Imam Syafi'i, dia tidak diwajibkan, tapi dia ada fardu kifayah. Ini pendapat muktamad dalam mazhab kita. Cuma ulama kita mengatakan, dan Nabi SAW tidak melaungkan azan. Sebab kalau dia melaungkan azan, maka menjadi wajib ini orang menyahut dan melakukan salat ini bersamanya. Maka dia tidak melakukan azan. Maka Nabi SAW ini dia menjadi imam. Tapi ulama kita mengatakan azan lebih afdal daripada imamah. Melaungkan azan dan iqamah lebih afdal daripada menjadi imam. Walaupun Nabi SAW tidak melaungkan azan. Nabi jadi imam, tapi Nabi tidak melaungkan azan. Tetapi melaungkan azan lebih afdal daripada menjadi imam. Sebab Nabi SAW ini dia tidak melaungkan azan, kita faham. Sebab dia akan menjadi wajib, betul ke tidak? Tapi berkenaan dengan melaungkan azan, dia lebih afdal daripada menjadi imam. Ini akan disebut yang sebenarnya. Ini akan disebut selepas ini. Ini berdasarkan ayat dalam Al-Quran. Allah mengatakan, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, nazalat hadhil ayat fil muadzinin. Ayat ini diturunkan bagi orang yang melaungkan azan. Jadi perkataan siapa yang lebih baik daripada orang yang menyeru kepada Allah? Yakni dia balik ini kepada orang yang melaungkan azan. Sebab ulama kita mengatakan pahala melaungkan azan dengan iqamah dia lebih besar daripada pahala yang menjadi imam. Itu sebab orang fasik ini tidak boleh jadi muazzin, tapi boleh jadi imam. Betul ke tidak? Orang fasik dia tidak boleh jadi muazzin. Kalau dia fasik tidak boleh. Tapi imam boleh. Nampak? Jadi ini homework antum semua. Kenapa? InsyaAllah kita tangguh pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.